apa yang pihak skema ini buat ialah mereka telah menghubungi mangsa-mangsa ini menerusi WhatsApp dan mengarahkan mangsa-mangsa ini untuk masuk ke link, iaitu bank negara, link bank negara, iaitu www.banknegara.com.my / nbd postop apk, tak tahulah apa dia punya kod tu. Itu masuk itu. Jadi mereka-mereka yang terpedaya ini akan masuk ke ke link yang berkenaan dan mereka dikenalkan memuat turun platform tersebut dan yang dinyatakan sebagai test flight, dan selepas memuat turun mereka dikenalkan memasukkan semua butiran-butiran peribadi, butiran kewangan termasuk bankan dan sebagainya. Dan selepas itu pihak skema ini menggunakan butiran-butiran yang diberikan oleh mangsa-mangsa melalui link yang berkenaan, mereka telah mengeluarkan ke semua duit-duit mangsa ini dan seterusnya menghubungi balik mangsa untuk membatalkan semua dokumen-dokumen yang telah diisi di dalam link yang berkenaan. Jadi ini adalah kaedah yang terbaru. Kita tidak pernah lagi mengesan kes-kes yang sebegini. So kita meminta supaya orang ramai berhati-hati dengan link-link yang disiarkan, tak kira lah sama ada melalui WhatsApp ataupun apa juga bentuk media sosial yang lain, supaya mereka tidak tertipu oleh penjenayah yang terlibat. Masyarakat meningkatkan awareness mereka, kesedaran mereka tentang modus-modus operandi terbaru ini, dan jangan terpedaya walaupun disebut di situ link ini link bank negara ke, atau link lembaga hasil dalam negeri ke, atau link EPF ke dan seumpamanya. Mereka dikenaki berhati-hati dan berhubung terus dengan pihak yang yang berkenaan, pihak berkuasa yang berkenaan untuk mengesahkan apakah wujud link-link yang sebegini seperti mana yang disiarkan di dalam WhatsApp, di dalam mungkin di dalam Google dan sebagainya.